Assalamualaikum, bersama saya Zulaika Zakaria dalam edisi Britin Selatan 15 Januari 2015. Sebanyak 9 usul telah dibentangkan menerusi perbahasan pertama Parlimen Belia Malaysia yang diadakan baru-baru ini yang akan dikemukakan kepada Kerajaan Persekutuan. Menerusi persidangan tersebut, Wakil Parlimen Johor membawa usul supaya kerajaan menubuhkan sebuah skim biasiswa kecemerlangan kemahiran SBKK khusus dalam bidang pendidikan teknikal dan vokasional melalui sumbangan syarikat berkaitan kerajaan GLC, korporat dan swasta. Apa yang kita bawa, usul yang untuk macam apa yang saya bawa adalah usul skim biasiswa kemahiran. Ianya untuk memastikan belia-belia ni mempunyai suatu bila mereka mempunyai kecemerlangan dalam bidang kemahiran, mereka turut akan dapat beasiswa seperti pelajar di IPTA, IPTS yang lain. Haitullah berkata demikian ketika ditemui TV Selatan di bangunan Parlimen Permas Jaya, Johor Bahru. Beliau yang juga jawatankuasa kesihatan dan kemasyarakatan dalam Parlimen Belia Johor menyatakan biasiswa tersebut bagi membantu meringankan beban golongan belia yang tidak mampu menyambung pengajian dalam bidang kemahiran. Persidangan sulung Parlimen Belia telah berlangsung selama 2 hari di Dewan Rakyat, iaitu pada 10 dan 11 Januari lalu, melibatkan 133 perwakilan. Seramai 14 orang daripadanya merupakan ahli Parlimen Negeri Johor yang terdiri daripada pelbagai bangsa, iaitu Melayu, Cina dan India. Sementara itu, ahli Parlimen Belia diminta agar lebih kreatif dan berfikiran kritis dalam mengutarakan pendapat dan pandangan mereka mengenai golongan belia di negeri ini. Haitullah yang juga pengerusi perundingan Johor berharap ahli-ahli Parlimen Belia dapat menyampaikan usul secara terperinci di samping memfokuskan kepada semua golongan belia tanpa mengira status dan pangkat sama ada di kawasan bandar maupun luar bandar. Harapan persidangan belia akan datang, saya pasti. Itulah yang saya ingin tekankan, sekiranya kita mampu untuk melanjutkan persidangan atau sebagainya. Dan harapan saya, ahli Parlimen Belia yang lain mampu membawa usul-usul yang terperinci, yang mampu menekankan tidak kira belia mana, golongan belia mana. Dalam pada itu, untuk tahun 2015, Parlimen Belia Johor merancang untuk menjalankan pelbagai aktiviti dan program berbentuk sukarelawan. Jadi kita berbincang apa semua dan mencadangkan supaya ahli Parlimen Belia melaksanakan program-program sukarelawan yang tidak melibatkan kos yang tinggi, namun penglibatan belia adalah yang mempunyai impak yang besar. Kita tidak inginkan golongan belia masa kini hanya cenderung kepada sesuatu program yang hanya tertumpu pada keseronokan atau sebagainya. Kerajaan akan mengkaji pengecualian visa bagi pelancong warga negara China bagi usaha menarik lebih ramai pelancong dari negara tersebut ke Malaysia. Menurut Menteri Pelancongan dan Kebudayaan, Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz, pengecualian visa terbabit bakal dibincangkan dalam mesyuarat kabinet. Tambah beliau, kementeriannya dan Kementerian Dalam Negeri KDN sudah diarahkan oleh kabinet untuk menyediakan kajian implikasi mengenai pengecualian berkenaan. Jelasnya, kedua-dua kementerian seterusnya akan membentangkan kajian terbabit di mesyuarat kabinet yang akan diadakan minggu hadapan bagi membolehkan kerajaan mengambil langkah selanjutnya. Perbadanan Taman Negara Johor PTNJ menjangka dapat menarik sebanyak 800,000 pelawat ke semua 6 taman negara kendaliannya tahun ini. Pengarahnya Muhammad Syakib Ali berkata, sejak 2009 hingga tahun lepas, kesemua taman negara yang dikendalikan telah berjaya menarik hampir 1.6 juta pelawat. Jelasnya, Taman Negara sentiasa membuat promosi berhubung program dan aktiviti bagi menarik lebih ramai pelawat datang ke Taman Negara PTNJ. Di bawah pentadbiran PTNJ, 6 kawasan diwartakan sebagai Taman Negara Johor membabitkan Endau Rompin Peta, Endau Rompin Selai, Taman Hutan Lagenda Gunung Ledang, Tanjung Piai, Pulau Kukup dan Taman Laut Sultan Iskandar. W Bilan Sdn Bhd menjalinkan kerjasama dengan syarikat Redtone Sdn Bhd dalam menyediakan kemudahan jalur lebar berkuasa tinggi di Taman Perindustrian Frontier Desa Cemerlang.
Pengarah WB Land, Wong Yen Yap berkata, pemasangan kemudahan jalur lebar berkuasa tinggi di tapak perindustrian milik WB Land itu adalah sejajar dengan matlamat untuk sentiasa melaksanakan inovasi dan menambah nilai kepada perniagaan yang beroperasi dalam kawasan frontier. In today's borderless industrial world, having fast and stable internet connection is as important as having water and electricity to facilitate real-time communications with business partners, suppliers, and customers across the globe. This will result in quicker turnaround for businesses, higher productivity, and lower operational costs. Beliau berkata demikian ketika majlis menandatangani memorandum persefahaman antara WB Land dan Redtone di Taman Perindustrian Frontier Desa Cemerlang. Semua kawasan kilang di Taman Perindustrian Frontier akan dilengkapi dengan jalur lebar berkuasa tinggi dengan kelajuan sehingga 200 megabit sesaat yang merupakan kelajuan terpantas di kawasan tersebut. Frontier mempunyai nilai pembangunan kasar bernilai RM600 juta ringgit merangkumi kawasan seluas 136 ekar tanah pegangan bebas di Taman Desa Cemerlang. Ia dibangunkan dalam tiga fasa dengan keseluruhan projek dijangka siap pada Julai 2018. Polis berjaya menyelesaikan 5 kes pecah rumah di Nusa Jaya dengan penahanan 2 lelaki di Taman Sri Pulai Skudai pada Selasa lalu. Menurut Ketua Polis Daerah Nusa Jaya, Superintendent Nur Hashim Muhammad, kedua-dua suspek berusia 26 dan 28 tahun ditahan ketika sedang memunggah barang ke dalam sebuah lori kira-kira pukul 5 petang di sebuah rumah. Tambah beliau, hasil pemeriksaan polis merampas pelbagai barangan dan kesemua barangan tersebut disyaki diperoleh daripada kegiatan pecah rumah di Taman Teratai Kangkapulai sebelum ini. Jelasnya, ujian air kencing mendapati kedua-dua suspek positif dadah dan mengaku terlibat dalam 5 kes pecah rumah di sekitar Nusa Jaya. Katanya polis sedang memburu seorang lagi rakan mereka berusia 30-an yang dipercayai turut terbabit dengan kegiatan berkenaan. Seterusnya, untuk laporan sukan, kita bersama Arif Ani dalam Arena Selatan. Pasukan Johor Darul Takzim telah menerima sebuah mesin rawatan bagi proses pemulihan pemain yang bakal memberi kesan lebih pantas berbanding sebelumnya. Mereka yang mengalami kecederaan di bahagian lutut maupun kaki dapat mempercepatkan proses pemulihan pemain yang cedera dengan menggunakan mesin yang diberi nama Alter Anti-Gravity Treadmill. Memetik laporan Johor Southern Tigers, mesin tersebut memberi kelebihan berbanding mesin treadmill yang biasa. Malah pemain mampu berlatih berlari dengan hanya menggunakan separuh daripada berat badan mereka. 6 pelumba motosikal Asia Dream Cup ADC mempamerkan aksi yang positif pada sesi ujian Moto3 yang berlangsung di Lita Pasir Gudang baru-baru ini. Sesi ujian yang diadakan selama 2 hari itu disertai oleh pelumba yang juga juara keseluruhan ADC musim 2014, Carol Idham Pawi, pelumba Jepun Sunya Mori, Sarat Kurungan daripada India, Chuang An Yu Taiwan, Aditya Pengetsu serta Andi Farid dari Indonesia. Pada masa sama, Khairul Idham Pawi turut diumumkan bakal beraksi dalam saingan Moto3 di kejuaraan motosikal Spanyol CAV Repsol pada musim ini. Memetik laporan M-Star, pengurus motorsport Honda Bunsyu Rodney Peh berkata, sesi pada kali ini juga secara tidak langsung berguna kepada jurutera-jurutera mereka untuk melakukan penambahbaikan dalam mempersiapkan enjin jentera NSF250R untuk saingan Moto3 akan datang. Sekian edisi Buletin Selatan, terus tonton kami di www.tvselatan.com.my bagi paparan berita terkini. Salam Takzim.